Okey, projek yang terakhir, projek 7, projek 7 bagi PowerPoint 2016. Tasik pertama. Okey, create a new slide layout called Travel with a picture holder on the left and the place holder on the right. Keep our default placeholder. The size and exact position of the new placeholder do not matter. So, apabila dia ada perkataan picture holder, placeholder, so perkara ini adalah terkandung di dalam master slide. Maka, kita kena pergi ke bahagian master slide yang berada di bahagian view tab master view, iaitu slide master. Okey, master slide, slide master. Saya selalu tertukar. Minta maaf. Alright, untuk slide master, alright, dia kata create a new slide layout called travel. Okey, kita kena buat satu lagi slide layout. So, ini adalah master title slide. Yang ini adalah layout. Layout yang di bawah ini dinama title slide layout used by slide 1. Yang ni title slide layout used by slide 2 and 3. Okey. Yang ini adalah section header. Yang inilah to content layout. Yang ini adalah comparison layout dan pelbagai lagi. Maka kita hendaki tambah lagi satu layout yang baru. So, kita insert layout. Insert layout, dia akan muncul di sini. Okay. Dan kita create a new slide layout called travel. Travel, maka kita kena namakan dulu. Kalau mengikut default custom layout, layout used by no slide. So, kita kena make sure slide yang baru muncul tadi masih diklik dan kita renamekan dia supaya menjadi nama Travel. Sorry, caplock. Travel. Klik rename, maka bila mouse over pada slide tadi, nama dia telah menjadi Travel. Selesai yang pertama. Yang kedua, with a picture holder on the left, sebelah kiri ini kena letak picture holder. Okey, kita boleh dapat di bahagian insert placeholder, iaitu picture. Okey, so kita klik and drag, klik dan tarik, lepaskan. So muncul satu picture holder on the left and the tag placeholder on the right. Okey, kita pastikan picture holder itu tidak aktif. Klik di luar, insert placeholder lagi, kemudian tag. Sama juga proses kaedah dia, klik, drag dan release, lepaskan. So, maka sebelah kiri picture holder, sebelah kanan adalah tag holder. Keep all default placeholder, jangan ubah apa-apa. Dia punya setting, size dan exact position of the new placeholder do not matter. Kita tak perlu concern tentang size bagi kedua-dua placeholder tersebut. Maka selesailah task yang pertama. Kita move to the task number 2. Task number 2, arrange the image on slide 2. So, the middles of the picture are aligned. Maksudnya adalah dah pada slide 2, kita kena olah picture. Okay, now, apa yang kita kena buat? Sekarang kita berada di dalam slide master. Kita close dulu slide master kita dengan close master view. Kita move to the slide number 2. Okay. These pictures,
pictures, maksudnya gambar ini, gambar ini, gambar ini, perlu align middles of the picture, arrange the image so the immediate, so the middles of the picture are aligned. Okay, dia nak yeah, picture yang tengah ini berada, arrange the image one slide two, arrange image, image ini so the middles of the pictures are aligned, supaya dia berada di tengah-tengah. So kita pilih kesemua gambar itu dan kita pergi ke bahagian picture format. Picture format kita align, kita align pada bahagian align middle. Okay, klik align middle, maka dia akan align kedudukan objek itu supaya dia berada di tengah-tengah. Dan pastikan align selected object. Okay, kalau kita align to the slide, okay, saya buat balik, kita slide, align to slide, kita pilih align middle tadi, dia akan menyebabkan gambar itu berada di tengah-tengah slide. Tetapi apa yang arahan task 2 ini hendaki, dia nak kita align supaya ketika gambar itu align center, di antara rujukan dia adalah tiga-tiga gambar ini sama tengah. Okay, tanpa kita consider kedudukan dengan slide, based kepada slide. Okay, selesai task yang kedua. Task yang ketiga, reorder the animation of the pictures on slide 2 so that they fade from left to right. They fade from left to right, maksudnya bila dia fade in, dia perlu start daripada objek daripada kiri, gambar sebelah kiri, tengah dan kanan. Itu adalah turutan animation yang sepatutnya berlaku. Okey, untuk semak animation, klik di animation tabs. Kalau kita tengok sudah ada tanda kotak kecil dan bernombor ini, maka gambar ini telah disetkan animationnya. Kita boleh tengok preview di sini. So, kita perhatikan animation bermula daripada gambar di tengah, di kanan dan kiri. Okey, dia bermula dekat sini, kedua, ketiga. Apa yang kita hendaki mengikut task ini, fade itu, animation itu akan bermula daripada sini, diikuti yang ini dan last sekali yang ketiga, ya sebelah kanan. Maka kita kena rearrange balik animation tersebut. Okey, bagaimana kita nak rearrange animation itu? Okey, pergi dekat, masih dekat animation tab, dekat animation pans. Okey, kalau kita akan tengok kat sini, objek ini ada nama picture 285. So, kita klik dekat picture 2, kita dapati picture 2 adalah yang ini. Sepatutnya yang ini akan fade in tempat yang kedua. Yang first akan fade in adalah picture ini, iaitu picture number 5. So, kita kena movekan picture 5, picture 5 ke atas. Alright, after that, kita tengok picture 2, picture 8. Apabila kita preview, dia akan bermula mengikut turutan. Sorry, kalau kita preview, dia akan bermula mengikut turutan. Okay, itu yang dimasukkan from left to right. Sekali lagi preview. Okay, this one memang ada dalam exam. Pastikan anda tahulah untuk setting. Kemudian yang pertama, dia akan pilih start after previous supaya animation itu berlaku selepas slide bermula muncul. Okey, ini pun dia perlu pilih pilihan after previous dan yang ini juga after previous. Okey, kalau kita pilih on click, bermaksudnya animation itu akan menunggu kita klik mouse dahulu, baru dia akan beranimasi. Okey, itu adalah tambahan daripada saya. Okey,
So, maka sudah task yang keempat, ketiga. So, kita akan move ke task yang keempat. Task yang keempat, on slide 3, change the colors of the sun shape to red with blue outline. Okay, so dia nak kita olahkan objek sun shape warnanya merah dengan blue outline. Alright. Slide 3. Klik slide 3. Okay, so sun shape ini adalah matahari. Kononnya. Okay, so kita klik pada sun shape ini. Kita kena tukarkan warna biru tua ini kepada warna biru muda. So, untuk tukarkan ini, dia drawing tools akan muncul, format. So, kita kena ubah shape fill itu daripada biru kepada red. Okay, so, klik pada red. With a blue outline, maka shape outline ini kita kena change kepada dark blue, bukan, dia nak blue. Ini adalah light blue. We need blue. Okay, pastikan pilihan yang betul. So, klik blue. Maka, task 4 selesai penukaran warna. Task yang kelima, on slide 3, animate the sun so that it fly in from bottom. Dia minta kita animasikan sun shape tadi terbang daripada bawah ke atas. So, bila animate, kita ke animation punya tabs. Okay, kalau kita tengok di sini, dia masih belum assign animation. Maka pastikan shape yang kita nak buat animation telah dipilih dan kita pilih fly in. So, dekat sini ada fly in. Kalau tak jumpa, you boleh besarkan dia. Okay, so ini adalah fly in. Klik fly in. Kebetulan pula dia punya direction from bottom. Kita preview lagi, dia daripada bottom. Sekiranya dia minta kita tukar daripada bottom, fly in from bottom, from right or from left, kita boleh tukar di sini, direction. Okay, so from left dekat sini. Contoh, from right dekat sini. Okay, tetapi dia nak dalam setiap task ini adalah daripada bottom. So, ikut default bottom lah. Okay, itu satu. Okay, certain animation, dia tak, kita tidak boleh mengubah arah animation. Contohnya adalah fade. Kalau fade, you klik sini, you pilih fade, dia tak akan ada pilihan untuk ubah direction. Okay, fly in ada. Okay, so itu adalah mengenai cara nak ubah arah animation yang berlaku. Okay, selesai untuk task yang ke-5. Task yang ke-6. Save the presentation to your document folder as PDF file name basket weaving. So, ini adalah kita perlu tukarkan format file kepada PDF. So, kita pergi dekat tag file, save as. And then, kita kena browse dulu folder, iaitu document folder. Document folder adalah default bagi semua komputer, document folder, iaitu tempat di sini. Then, dia suruh type basket weaving. Kebetulan, filenya sama, cuma dia kena rapat sahaja. So, kita tekan delete. Jangan tekan save lagi. Make sure save as type ini adalah PDF. Then, okay, save, tekan butang save. So, maka selesailah
proses penukaran format daripada PowerPoint kepada PDF file. Okay, so ini PDF file dia, saya tutuplah. Next, task yang terakhir, task yang ketujuh adalah configure the presentation to only print the course introduction section. Okay, dalam slide ini walaupun ada tiga slide, tetapi dia telah assign section, okay? Section yang bernama default section dan juga course introduction section. Okay, so section bahagian itu telah dimukmakkan, dilabelkan bagi tujuan untuk, salah satu tujuan adalah untuk printing. Bagaimana kita nak print? Kalau nak print, kita pergi ke menu file, print. Okay, pilihan kita dekat setting print all slide ini, dia nak course introduction section. So, kita pilih dekat sini. Dekat sini, sekiranya slide kita mengandungi section, so secara automatik dekat setting ini akan muncullah nama-nama section itu. Maka kita perlu pilih tajuk course introduction, maka kita kliklah course introduction di sini. Klik yang itu, so dia akan pilih slide yang dia define saja, iaitu slide yang kedua dengan slide yang ketiga. Okey, selesai. Maka selesailah untuk projek yang ketujuh, projek yang terakhir. Selamat mengulang kaji.